Dan jangan kamu menjadi golongan Ramadhaniyun. Iaitu golongan yang taat, tunduk, beribadah. Khusus hanya di musim Ramadhan. Habis Ramadhan, hancur kefarduan. Habis Ramadhan, lupa langsung Al-Quran. Habis Ramadhan, tak nampak dah masjid. Dia nampak benda lain lagi. Habis dah Ramadhan, lupa tentang solat-solat yang diwajibkan. Habis dah Ramadhan, lakukan yang haram masa Ramadan punya jaga diri lepas Ramadan longgar habis itu Ramadan ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan, terima kasih bersama-sama dengan Dr. Daniel pada hari ini dan hari ini kita melakukan rakaman di Gelugur Pulau Pinang dan hari ini 9 April 2024 bersamaan dengan 29 Ramadhan 1445 Hijrah. InsyaAllah pada petang ini akan uh, ada komiti-komiti uh, Autoriti-autoriti yang akan uh, meneropong anak bulan melakukan rukyah di 29 lokasi di seluruh negara dan insya Allah jika dapat melihat anak bulan ataupun berdasarkan hisap dapat melihat anak bulan insya Allah di Malaysia kita akan menyambut satu syawal pada keesokan harinya iaitu pada 10 April 2024 dan bila kita menyebut tentang Ajil Fitri pastinya ia datang selepas Ramadan Al-Mubarak kita hayati dalam erti kata yang sebenarnya tiada Ramadan, tiadalah satu syawal tiadalah sambutan Aidilfitri. Sebab itu, apa yang kita lakukan di musim Ramadan begitu penting. Sebab kesinambungannya itu adalah berdasarkan apa yang terhasil daripada Ramadan yang kita hayati pada hari ini. Saya peringatkan semula firman Allah dalam surah al-Baqarah surah nomor 2 ayat 183 tentang kewajipan kita berpuasa Ramadan dan di hujung ayat Allah menegaskan la'allakum tattaqun semoga dengannya kamu mencapai takwa jadi Ramadan dengan puasanya ada tujuan, ada tujuan besar, ada tujuan utamanya. Bukan sekadar hendak slim, hendak kuruskan badan, nak turunkan paras kolesterol dan sebagainya. Tetapi yang paling utama bukan itu. Yang paling utama ialah demi menggapai takwa. Dan Hamka dalam tafsir Al-Azhar beliau mengatakan bahawa takwa ini dia berkaitan dengan satu kalimat Arab iaitu wiqayah. Wikoyah wiqayah ada perkaitan dengan takwa. Orang bertakwa dia ada wiqayah. Wiqayah artinya memelihara. Orang yang bertakwa dia memelihara dirinya. Dia ada wiqayah, dia memelihara dirinya daripada perbuatan maksiat. Dia memelihara dirinya supaya dia melaksanakan kefarduan dan kewajipan dalam agama. Dia memelihara dirinya supaya adab dan sopan dalam kehidupan dia jaga. Dia memelihara dirinya supaya ia tidak jatuh ke curang ataupun ke dalam lembah kehinaan dengan melakukan perkara noda dan dosa. Maka ini yang kita nak kejar, yang kita nak menggapai, yang kita nak capai bila kita berpuasa Ramadan selama lebih kurang satu bulan. Sebab itu Ramadan bukan sekadar berpuasa tetapi di dalamnya ada ada konten, ada isi-isi yang akan menjadikan kita bertakwa jika isi-isi itu dihayati dan erti kata yang sebenarnya seperti puasa Ramadan solat yang fardu tidak boleh kita tinggalkan ditambah dengan solat yang sunat seperti tarawihnya, witirnya ditambah dengan tilawatul Quran ditambah dengan zikir, ditambah dengan istighfar ditambah dengan tahajud ditambah dengan aktikaf dan pelbagai lagi aktiviti-aktiviti khusus di bulan Ramadan yang mana insyaAllah bila kita melakukannya iman wahdi hisabah kata Nabi alaihi salatu wasalam jika selama ini yang kita lakukan ini bukan untuk dedahkan pada orang hoi you all saya dah khatam Quran bukan sekadar nak selfie nak tunjukkan pada orang tetapi kita buat imanan kita buat imanan kata ulama yang mentafsir hadis ini iaitu kerana mematuhi perintah Allah kerana melaksanakan kefarduan yang Allah mahu kita laksanakan artinya kerana Allah semata-mata imanan wahtisaban dan kita melakukannya kerana Allah dan kita melakukannya demi mengharapkan ganjaran ilahi maka orang yang melaksanakan ibadah termasuk puasa Ramadan demi mengharapkan ganjaran maka dia akan menjaga ciri-ciri dia akan menjaga formula landasan metodologi cara supaya dengan semua itu yang dia menjaganya Allah terimanya. Allah tak akan beri ganjaran jika tak betul caranya. Allah tak akan beri ganjaran jika tak betul niatnya. Allah tak akan beri ganjaran jika metod semuanya tidak betul. Maka dia jaga semuanya sebab dia mahu ganjaran kurniaan ilahi itu. Maka kita berdoa kepada Allah. Saya berdoa kepada Allah. Sama-sama kita berdoa kepada Allah. Kapal terbang ataupun pesawat yang kita naiki dan berjalan, bermusafir selama sebulan di bulan Ramadan akan mendarat di pulau takwa akhirnya. Dan bila takwa kita capai insyaAllah kita masuki syawal kita tidak akan sambut syawal dengan mengabaikan takwa. maka bila kita menyambut syawal Aidilfitri menyambut hari lebaran dengan takwa, maka kita terus menerus menghidupkan syawal dalam taat terus menerus kita menghidupkan hari lebaran dalam taat dalam taat artinya kita tak akan terbabas melakukan benda-benda Songsang benda-benda dosa dan noda kita tidak akan mengabaikan kefatuan-kefatuan. Sebab itu Profesor Dr. Yusuf Qardawi ada menyatakan, jadilah golongan Rabbaniyun. Jangan kamu menjadi golongan Ramadhaniyun. Jadilah golongan Rabbaniyun. Artinya, jadilah golongan yang mentaati Allah pada semua zaman, pada semua bulan, pada semua hari, pada semua ketika, pada semua keadaan. Dan jangan kamu menjadi golongan Ramadhaniyun. Iaitu golongan yang taat, tunduk, beribadah khusus hanya di musim Ramadan. Habis Ramadan hancur kefarduan. Habis Ramadan lupa langsung Al-Quran. Habis Ramadan tak nampak dah masjid. Dia nampak benda lain lagi. Habis dah Ramadan lupa tentang solat-solat yang diwajibkan. Habis dah Ramadan lakukan yang haram. Masa Ramadhan, punya jaga diri. Lepas Ramadhan, longgar habis. Itu Ramadhaniyun. Dia sembuh Allah sungguh-sungguh, hanya bersempena Ramadhan. Kita nak menjadi sebaliknya, Rabbaniyun. Sembuh Allah di musim Ramadhan, itu benar. Di musim syawal, Dhul-Qaidah, Dhul-Hijjah, Muharram. Dan begitulah seterusnya, pada semua masa, semua ketika. Bismillah. InsyaAllah. Justeru tuan-tuan dan perempuan yang dihormati lagi dimuliakan. Saya Dr. Daniel bin Jalan Abidin bersama-sama dengan rakan-rakan saya. Terutamanya Ridwan ini sentiasa artinya merakam dan upload rakamannya dalam media sosial untuk kita manfaatkan. Jadi kami sama-sama ingin mengucapkan apa yang para sahabat sering ucapkan sesama mereka di musim lebaran iaitu takabbalallahu minna wa minkum semoga Allah menerima amal kami dan amal anda dan semoga apa yang kita lakukan Allah terima sebagai amal soleh dan yang paling penting semoga di musim Ramadan ini kita mendapat magfirah keampunan ilahi. Itu satu perkara yang bagi saya amat besar yang kita doa dan harapkan Allah kurniakan pada kita. Kita mendapat keampunan. Maklumlah dosa saya, dosa kita teramat banyak. Teramat banyak, banyak sekali kita tak pasti sama ada Allah ampunkan kesemua dosa itu ataupun tidak. Sebab itu semoga dengan kita menghayati Ramadan, dosa-dosa kita Allah ampunkan insya-Allah. Taqabbalallahu minna wa minkum sebagai penutupnya. Ramadan satu bulan kemuliaan. Semoga kita dengannya mendapat keampunan. Semoga dengannya kita dikurniakan ketakwaan. Dan sekarang Ramadan akan pergi dengan lambayan. Lambayan selamat tinggal. Semoga bertemu di masa akan datang. Maka segala kebaikan yang terdapat dalam Ramadan hanya tinggal sebagai seribu kenangan. Semoga kenangan itulah yang dapat sama-sama kita aktibarkan. Harapannya syawal tidak menghancurkan benih-benih Ramadan yang telah kita tanam dan semaikan. Semoga semayan takwa di musim Ramadan ini akan terus membiak dan berkembang membawa kita kepada kedamaian dunia akhirat penuh keridhaan wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh